Terima kasih karena menonton video ini. Jangan lupa subscribe JDT selamanya. Pemilik Johor Darul Takzim, Tunku Ismail Sultan Ibrahim, TMJ tidak boleh berbuat apa-apa jika bantuannya untuk menajak kos menukar rumput di Stadium Nasional Bukit Jalil ditolak Perbadanan Stadium Malaysia PSM. Jelas TMJ, keputusan kini terletak sepenuhnya di tangan PSM untuk luluskan, di mana TMJ sendiri yang akan mengeluarkan kos yang dianggarkan berjumlah jutaan ringgit itu secara percuma dan ikhlas hati. Niat saya ikhlas untuk menukar rumput kepada rumput jenis Zoysia seperti rumput di Stadium Sultan Ibrahim. Kualiti Stadium Sultan Ibrahim sudah terbukti. Tetapi kalau tidak diterima, saya tidak boleh berbuat apa-apa. Saya juga akan melawat Stadium Bukit Jalil pada 19 Mac. Saya akan kongsikan kos untuk Padang Baru dan kos penyelenggaraan setahun tidak lebih daripada RM240,000, kata TMJ di media sosial milik beliau. TMJ juga berkongsi surat rasmi kepada Menteri Belia dan Sukan berkenaan hasrat untuk menampung kos pertukaran rumput daripada Kaugras kepada Zion Zosia. Beliau juga mencadangkan syarikat yang menguruskan Stadium Sultan Ibrahim untuk bertanggungjawab bagi proses penanaman dan penjagaan rumput tersebut nanti. Seperti yang kita tahu, TMJ berhasrat untuk menanggung kos penukaran rumput di Stadium Nasional Bukit Jalil kepada jenis rumput yang sama seperti di Stadium Sultan Ibrahim, yang jumlah kos dianggarkan bernilai RM1.5 juta ringgit. Info lain, pemain tengah Johor Darul Takzim, Nazmi Faiz Mansor, terpaksa digugurkan dalam kem latihan kebangsaan akibat kecederaan pangkal paha. Diharapkan Nazmi Faiz Mansor cepat sembuh dan kecederaan tidaklah terlalu serius bagi memudahkan beliau kembali bersama pasukan Johor Darul Takzim. Teruskan bersama kami di JDT selamanya.